Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Atas kuning Allah subhanahu wa ta'ala Kita dapat bersama-sama lagi Pada sesi pada pagi ini Sesi Tadabur Harian Uh, InsyaAllah hari ini kita telah sampai ke muka surat yang ke-49 uh, iaitu surah Al-Baqarah uh, ayat 283 sehingga ayat 286 dan ini adalah muka surat yang terakhir daripada surah al-baqarah dan insya-Allah dalam sesi seterusnya kita akan mula masuk ke surah al-imran. Uh, jadi hari ini uh, 21 hari bulan Syawal tahun 1442 Hijriah bersamaan dengan 3 hari bulan Jun tahun 2021 hari ini hari Khamis. Uh, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan kita ini sentiasa terpandu dengan al-Quran eh uh, dengan sesi kita ini dengan usaha kita yang sedikit ini kita cuba untuk mempelajari Quran kita cuba untuk melihat uh, apakah yang Allah Subhanahu Wa Taala akan ceritakan kepada kita. Uh, moga-moga dengan sesi tadabbur yang sebentar ini yang sedikit ini kita akan cuba untuk memahami serba sedikit apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam muka surat ini insya-Allah. Jadi untuk mendapat keberkatan dan mendapat uh, lebih manfaat daripada sesi kita ini saya harap kepada sahabat-sahabat semua uh, dapat membuka mushaf ya insyaallah buka mushaf muka surat 49 ataupun uh, membuka handphone ataupun apa sajalah yang boleh untuk melihat ayat-ayat yang kita bacakan pada pagi ini iaitu muka uh, ayatnya ialah 283 daripada surah al-baqarah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم على سفر فلن ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته ولي وليتق الله ربه ولا تكتم الشهادة wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim surakallahu alazim jadi ayat ini yang telah saya bacakan tadi sebenarnya adalah sambungan daripada apa yang telah kita baca pada sesi yang sebelum daripada ini itu maksud sambungan tu ialah dari segi pengertiannya dari segi ayatnya dari segi kandungannya sebagaimana telah kita sebutkan sebelum daripada ni iaitu dalam sesi kita sebelum daripada ni bagi sesiapa yang mungkin apa ni nak melihat insyaallah boleh tengok dalam sesi sebelum daripada ni iaitu kita katakan bahawa dalam hutang Allah Subhanahuwataala telah mengajar kita kan bagaimanakah cara untuk meneguhkan memberi kepercayaan membina lagi kepercayaan di, di kalangan dua orang ni iaitu seorang yang memberi hutang seorang yang menerima hutang. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala memang kadang-kadang eh orang oh, Allah Ta'ala ni tahu kan bahawa manusia ni mempunyai kecenderungan kepercayaan tak percaya kepada sesuatu. Jadi oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengajar kita tiga perkara dalam memberi hutang ni. Yang pertama dalam ayat yang telah kita baca dalam sesi sebelum daripada ni iaitu yang pertama hendaklah ada katib eh iaitu penulis set. Eh. iaitu kita tuliskan faktubuh jadi kita kena katib kalau ada tak kalau kita tak boleh uh, menulis eh ataupun uh, dalam keadaan sekarang ni dalam uh, suasana sekarang ni dalam masa sekarang ni contohnya ialah uh, memerlukan kepada penulisan documentation yang yang mantap yang bagus maka perlukan kepada peguam maka itu adalah kita panggil sebagai katib. Yang kedua ialah ataupun menggunakan saksi yang kita telah bacakan sebelum daripada ini dan yang ketiga dalam ayat yang kita bacakan pada hari ini Allah Subhanahu Wa Taala menganjurkan kepada penggunaan ataupun membolehkan kepada penggunaan yang dipanggil sebagai farihanun iaitu gadayan. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sini eh ya. insya-Allah Allah Taala kata sini wa in kuntum ala safarin. Kalau kamu berada dalam keadaan musafir. Jadi kebiasaannya dalam keadaan musafir ni masa musafir ni susah nak dapat orang-orang yang boleh menulis sebab orang tak ramai kan. Ha, tapi berlaku juga hutang mungkin iaitu dalam masa musafir. Walam tajidu katiban dan kemudian kamu tak dapat katib iaitu penulis dan mungkin juga tak dapat tak dapat nak cari syahadah iaitu orang-orang yang dapat melaksanakan untuk menjadi saksi. Mungkin kita berdua saja kan contohnya kan di antara seorang dengan seorang berhutang duit dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu taala kata semasa kamu dalam keadaan ke waing kuntum ala safarin kamu dalam keadaan musafir dan kemudian kamu tak ada penulis pula maka Allah Taala kata farihanum maqbudah ada bacaan dia bukan farihanun tapi Faruhunun. Ha, gitu. Ada dua bacaan sini. Ada dua kiraat. Faruhunun makbudah ataupun farihanun makbudah. Kita baca uh, mengikut kiraat kita ialah farihanun makbudah. Jadi, uh, apakah maksud dia sini? Maksudnya adalah, maka gunakanlah sistem yang dinamakan sebagai gadaian. Iaitu seorang uh, berhutang kepada seseorang. Jadi, untuk menambah kepercayaan kepada pemberi hutang ni supaya dia tak rasa macam takut nanti yang memberi hutang ni yang mengambil hutang ni akan hilang ke, mati ke, atau ke mana-mana kan. Jadi, maka berilah barang gadaian. Hendaklah menggunakan barang. Jadi, gadaikan sesuatu benda, ambil hutang. Ha, jadi, Allah SWT sebut perkara yang kedua dalam sini ialah makbudah. Makbudah mana yang dipegang, yang diambil. Jadi, sebab itulah setengah ulama' kata syarat mestilah iaitu barang tersebut diberikan kepada pemberi hutang tu dia memberi hutang, maka yang mengambil hutang tu mestilah memberikan satu barang kepada sebagai satu gadaian. Dan barang tu mesti dipegang, mesti diambil oleh orang yang memberi hutang tu, makbudah. Jadi Allah Subhanahu Ta'ala sebut kat sini ya, uh, iaitu kan uh, ada dua keadaan kan, iaitu yang pertama sekali dalam keadaan musafir. Eh, maknanya seolah-olahnya uh, gadaian ini boleh dilaksanakan semasa uh, musafir. Dan yang keduanya tak ada katib, tak ada penulis. Tapi dalam hadis uh, yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam telah uh, men kita panggil dipanggil mentakrikan iaitu menceritakan bahawa sebenarnya uh, perkataan musafir sini bukan hasyarah maknanya dalam musafir saja boleh dilakukan gadaian. Jadi gadaian ini boleh dilakukan walaupun semasa mukim. Mukim ni maknanya tidak musafir lah ataupun semasa ada penulis. Maka tak semesti tak ada penulis barulah boleh gadai. Tak Ha, ini adalah disabitkan, disebutkan oleh hadis Nabi SAW. Cuma Allah SWT menyebutkan perkataan musafir di sini adalah untuk menunjukkan pada kebiasaannya. Ha, pada kebiasaannya ialah masa musafir lah, masa pemusafiran lah masa itulah susah nak cari penulis susah nak cari orang yang bersaksi sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah SWT dalam ayat sebelum daripada ini. Seterusnya kita tengok kan fa'in amina ba'dukum ba'da kalaulah amina ba'dukum ba'da iaitu di kalangan kamu ni kamu saling percaya mempercayai maknanya beri hutang pemberi hutang percaya kepada ni yang ni pun percaya jadi maknanya amina ba'dukum ba'dahu kamu percaya saling percaya mempercayai dan tidak ada uh, barang gadaian pada masa tu maka fal yu'addil ladzi tumina amanatahu Allah Subhanahu wa taala kata maka tak perlulah tak apa tak perlu ada gadaian pun tak apa tapi orang yang menerima tu mengambil hutang tu maka hendaklah lah. maka dia kena yakin dia kena percaya itu adalah tanggungjawab dia kan dan Allah Subhanahuwataala akan mengenakan azab kepada dia jika sekiranya dia tidak menunaikan hutang itu. Fal tu fa yu'dill ladzi tumina tahu Allah Taala sebutkan sebagai amanah eh amanah iaitu hutang tu adalah amanah ingat kan ha maknanya bila menerima amanah tidak menunaikan amanah makna tidak menunaikan satu benda yang telah diberikan oleh seseorang kepadanya orang percaya pada dia tiba-tiba dia dia Ha, men, men mencari-cari mengoyak-ngoyakkan kepercayaan orang bagi kepada dia tu. Ha, jadi tu maksud dia ialah Allah Taala kata falyu addil ladzi tumina amanatah. Maka dia hendaklah menunaikan. Membayarlah maksudnya hutang tu kan. Jangan kata jangan menafikanlah tak pernah aku hutang dan sebagainya. Kemudian wal yattaqillaha rabbah. Dan Allah Taala sebutkan iaitu hendaklah dia tu bertakwa kepada Allah iaitu Tuhannya. Artis sini Allah Ta'ala kaitkan eh di antara apa walaupun ini adalah muamalat sesama manusia kan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan iaitu kepentingan apa iaitu kepentingan untuk kita ni ni merasai bahawa itu adalah merupakan amanah dan hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam isu ni kan adik kalau tak kan bermakna takwa tu dah hilang tak ada takwa kat situ. Kemudian wala taqtum syahadah. Ini amaran Allah Subhanahu Wa Taala pula kepada orang-orang yang menjadi saksi dan kemudian tiba-tiba dia tak nak menjadi saksi pula eh dia dah tahu tapi dia tak nak jadi saksi jadi Allah Taala kata sini wala taktumu kalau kamu tahu satu benda ndaklah kamu tunaikan saksi tersebut kan eh. ayat ini walaupun khusus disebutkan untuk apa ni Uh, untuk kita kata untuk bisnes, untuk perniagaan, untuk hutang-piutang dan sebagainya. Tetapi sebenarnya ayat ni lebih umum lah yang itu kan. Wala taktumus syahadah. Artinya janganlah kamu menyimpan, menyembunyikan saksi kamu. Iaitu kalau kita tahu satu benda tu baik dan tiba-tiba orang semua kata tak baik, tak baik, tak baik kan. Dan sedangkan kita tahu benda tu baik, maka menjadi kewajipan kita untuk memberitahu bahawa tak. Aku tahu bahawa dia tu adalah baik. Ha, termasuklah dalam ni kan perkara ni kan dalam masalah-masalah apa saja masalah sosial masalah kehidupan masalah politik ke masalah apa saja kan ha, iaitu kalau seorang tu baik maka tiba-tiba orang kata tak baik maka kita ataupun orang sebaliknya orang kata semua baik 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 sedangkan kita tahu dia tu tak baik maka kita mesti tapi adalah cara-caranya yang telah disebutkan oleh para ulama kan ha, jadi wala Janganlah kamu menyembunyikan apa yang kamu tahu tu. Penyaksian kamu tu. Wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh. Allah Ta'ala kata siapa yang menyembunyikan syahadah dia tahu kan dia tahu sama ada dalam bisnes ke dia tahu bahawa orang ni berhutang ke dia tahu bahawa orang ni baik tak baik ke orang ni dan sebagainya maka jangan dia menyembunyikan Allah Taala kata siapa yang menyembunyikan wa yaktumha fa innahu atimun qalbu sesungguhnya dia ni adalah atimun berdosa Allah Taala sebut sinilah berdosa apa berdosa hati kenapa disebut hati kerana ulama-ulama sebutkan semua itu adalah datang daripada hati hati itu tahu kan sebenarnya kan seseorang itu berdosa atau tidak. Dia dan dia itu tahu kan. Sebab itulah Allah Taala katakan dosa hatinya. Sebab itu benda itu adalah datang daripada hatinya. Kemudian wallahu bima ta'maluna alim, wallahu bima ta'maluna alim. Allah Taala tahu semua apa yang kamu lakukan. Jangan kamu rasa kamu boleh bersembunyi, kamu boleh lari dan sebagainya. Tak. Allah Taala tahu kan. Allah Taala tahu eh apa yang kamu lakukan. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in ma fi anfusikum Au tukhfuhu yuhasibkum bihillah Allah Taala sebut seterusnya ialah Allah Taala sebut cerita tentang iaitu lillah sebenarnya semua benda ni selesai eh? habis kita pasal hutang ni sekarang ni kita masuk pula kepada satu perkara lain iaitu secara umum ni Allah Taala beritahu bahawa semua benda yang ada di langit apa benda yang ada di bumi semua tu adalah lillah lillah ma fis sama apa yang ada di langit eh wa ma fil ardi dan apa yang ada di bumi wa in bedu eh jadi Uh, di tempat yang lain di tempat yang lain uh, apa ni uh, uh, Tafsir uh, jalan lain disebutkan eh ada tiga perkara bila disebutkan lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi bagi Allah apa maksud bagi Allah itu ialah milkan wa khalqan dan kemudian wa abidan disebutkan tiga perkara iaitu yang pertama semua benda itu adalah merupakan uh, ciptaan Allah yang kedua dia adalah dimiliki oleh Allah yang ketiga ialah dia sepatutnya menjadi hamba kepada Allah mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ah jadi yang tak yang tak mahu, yang enggan, yang lari daripada menjadi hamba Allah ni dua saja iaitu manusia dan juga jin, al-ins wal jin. Ah jadi Allah Subhanahu wa taala sebut sinilah bahawa segala benda ni sebenarnya adalah milik Allah. Segala benda diciptakan oleh Allah, segala benda adalah merupakan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala sepatutnya adalah tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Allah Taala kata wa in Allah Taala kata wa in, wa in tu bedu kalau kamu zahirkan tu bedu ni kamu nyatakan kamu nampak kan eh. kalau kamu nampak kan wa in tubdu ma fi wa in tubdu ma fi anfusikum apa yang ada dalam diri kamu maknanya semua benda ni berasal daripada hati kita kan dalam diri kita kita buat baik kita buat jahat semua tu berasal daripada diri kita kita yang nak buat jahat kita yang nak buat baik kan jadi Allah Taala kata kalau kamu zahir kan nampak di luar pun ataupun autukhfuhu kamu sembunyikan maknanya nampak macam baik tapi sebenarnya hati tak baik nampak macam tak baik tapi sebenarnya hati baik contohlah eh dia terbalikkan contohkan jadi Allah Taala kata kamu zahirkan ke kamu kamu uh, sembunyikan ke apa yang ada dalam hati kamu perasaan kamu apa yang kamu nak cita-cita kamu uh, niat kamu dan sebagainya yuhasibkum bihillah Allah Taala kata jawapan dia ialah yuhasibkum bihillah Allah Taala akan menghisap kamu erti menghisap di sini ialah Allah Subhanahu Wa Taala akan memberitahu menyatakan, eh, menzahirkan, menampakkan nanti. Iaitu semasa hari kiamat. Eh, dalam dunia mungkin tak nampak kan. Eh. Dalam dunia. Tapi mungkin juga boleh. Kadang-kadang Allah nampak kan. Tetapi Waman Allah man satar salatahu Allah. Allah Ta'ala kata kan. Ha, tetapi, tetapi kan. Dari akhirat nanti Allah Ta'ala akan zahirkan semua sekali. Eh, apa yang adalah hati kamu, semua akan dinampakkan, dikira, dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fayaqfiruliman yasha. Dan pada ketika itu Allah Taala kata, sama ada Allah Taala akan ampunkan siapa yang dikehendakinya yang dikehendakinya wa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha dan Allah Taala akan seksa sesiapa yang dikehendakinya maknanya sekarang ni pulanglah kepada Allah kan Allah Taala tahu kan apa yang yang berlaku dalam diri manusia apa yang mereka ala kulli syai'in qadir Allah Taala mampu dia nak ampunkan boleh dia tak nak ampunkan boleh semua tu kan kalau kamu kesalahan ni tapi maknanya dari segi dari sini kalau Allah Subhanahu Taala sebutkan kalau Allah manusia itu ah, ha, salah kan Allah Taala terpulang kepada dia. Nak ampun, tak nak ampun, terserah pada Allah SWT. Allah taklah mampu semua kan tak? Jadi sekarang ni, apabila ayat ni turun kan, maka setengah daripada para sahabat ni rasa, Ya Allah susahnya kan. Habis tu macam mana pula kan kalau satu benda yang terlintas dalam hati kita kan tak? Terlintas, terlintas dipanggil khatirah kan. Khatirah ni adalah ataupun khatirah kalbiah, atau satu benda yang terlintas dalam Eh, nak buat jahat ke kadang-kadang biasa kan manusia kita kan kadang-kadang kita rasa nak buat jahat kadang-kadang nak buat. rasa bukan buat tapi perasaan-perasaan yang terlintas di dalam hati kita. Adakah perkara itu diketahui oleh Allah? Ya, Allah Ta'ala tahu. Habis tu setengah sahabat zaman Nabi dulu pun merasa Kita pun merasa kan, bila kita baca ayat ni, sepatutnya kita akan rasa kan. Allah Ta'ala tahu semua apa yang terlintas memang. Hati kita ni kadang-kadang jahat dan semua kan. Tapi kita tak buat benda tu kan. Tapi ada lintasan-lintasan jahat tu kan. jadi, adakah Allah Ta'ala semua? Ya, Allah Ta'ala tahu. Habis tu Allah Ta'ala balaskan, Allah Ta'ala khabarkan. Ya, betul. Jadi sebab itulah setengah-setengah sahabat pun mulalah merasai Uh, bersalahkan. Kalau macam tu salahnya kita, macam mana kita nak kontrol ni dan sebagainya. Sebab itulah selepas daripada itulah maka turun ayat iaitu ayat 286. 286. Jadi kita baca dulu. Ayat ni lompat sikit kan. Dia lompat sikit dulu kan. 286 selepas daripada ni. Seterusnya kita baca ayat 285 eh. 285 sekarang ni. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi mirrabbihi. Allah SWT sebut sekarang ni ialah bagaimana uh, eh. ayat yang tadi tu cerita pasal tadi tu kemudian eh, selepas daripada sekarang ni kita tengokkan Allah SWT ceritakan bahawa sikap Nabi sikap orang beriman adalah berbeza dengan orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani macam mana berbeza ni kita akan tengok insya Allah SWT kata amanar rasul telah beriman beriman dalam hadis sunnah wal jamaah dia kata at-tasdik eh. meyakini iaitu Rasul, Ar Rasul di sini lah artinya lah Nabi Muhammad sallallahu eh? alaihi wasallam. Jadi amana rasul iaitu rasul telah beriman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam telah beriman bima unzila ilaihi mir rabbih dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu al-Quran. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu al-Quran wal mu'minun dan juga orang mukmin. Artinya Nabi dan orang mukmin telah percaya. Ha, percaya dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian itu salah satu yang pertama kemudian kullun kemudian tu semua semua tu ialah nabi dan juga orang beriman eh kullun eh sebab di situ kalau ada lah dari segi bahasa Arabnya kan dia ada baris dua dan sebagainya kan jadi tu nak menunjukkan kepada kullun tu iaitu dia merupakan ganti namanya, Dia dikatakan ganti kepada mudhaf ilaih itu kita tak bincanglah kan dengan detailnya tetapi maksud sini ialah kullun iaitu nabi dan juga orang-orang mukmin itu mereka semua tu amanabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mereka semua tu percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada rasul. Inilah yang kita katakan kita letakkan sebagai rukun iman kan. Ha, rukun iman kan. Dan kemudian tambah satu lagi ialah dengan qadar uh, uh, khairihi wa syarrihi dan kemudian satu lagi ialah tambahnya ialah dengan hari kiamat. Jadi itu adalah rukun iman kita semua kan. Ha, jadi Allah SWT sebutkan di sini ada yang pertama sekali semua orang beriman, semua nabi, nabi ini beriman dengan Allah SWT beriman dengan malaikat dengan sifat-sifatnya, beriman dengan kitab yang ketiga dan beriman dengan rasul iaitu empat. Jadi keempat-empat perkara ni kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kan, Allah Taala sebutkan secara lebih detail lagi iaitu apa? Bahawa mereka ni beriman dengan keempat-empat benda ni kemudian selepas daripada tu la nufarriqu baina minhum. Mereka itu berkata dan mereka itu tidak membezakan la nufarriqu kan. Mereka katakan, mereka la baina ahadin min mir rusuli. Kami tak bezakan. Kami tak bezakan sini bukanlah maksudnya tak bezakan tu uh, ulama kata dari segi tafdil bukan tetapi at-tafriq eh, at-tafriq di sini iaitu at-tafriq min haisun nubuwah iaitu membezakan ni nabi ni bukan nabi ni nabi ni bukan nabi tak ha. yang tu tak boleh tak boleh kan tetapi at-tafdil at-tafdil ni maknanya kan oh yang ni lebih hebat daripada yang ini Ini lebih tinggi sikit daripada yang ini, ini Itu memang berlaku Sebagaimana Allah Ta'ala sebut Kita dah baca kan Ayat semenanian Fadholah tu kan Fadholah Sebahagian daripada sebahagian yang lain tu Ada kelebihan-kelebihannya yang tersendiri Ada yang Allah Ta'ala bercakap Kalam Allah Ada yang tak Ada yang tak Ada, yang tak, ada macam ni, macam ni Itu adalah kelebihan di kalangan Nabi-Nabi Tapi mereka ni semua standard Iaitu mereka semua Nabi-Nabi Berbeza dengan orang-orang Yahudi Dan juga orang-orang Sarani On Christian. orang Kristian. Orang Kristian, orang Yahudi, mereka ni percaya kepada Rasul. Tapi ada Rasul yang mereka percaya, ada mereka uh, ada tak percaya. Ada yang terima, ada yang tak terima. Orang Yahudi sebagainya, tolak Nabi Isa AS. Sebab itulah mereka kata, Nabi mereka lah yang tu. Padahal Nabi Isa tu adalah Bani Israel. Jadi kita tengokkan, itu adalah perbezaan-perbezaan di kalangan yang membezaan. Membeza. Tapi kita orang beriman, tak. Kita ni, ni Nabi Muhammad SAW mengajar kita. Orang-orang beriman semua apa lah. La nufarriku baina ahadim mirrusulih. Kita semua tak akan beza-bezakan. Kita tak kata ni rasul ni bukan rasul tak. Kita semua adalah rasul. Semua adalah rasul eh. Kemudian waqalu sami'na wa ata'na. Seterusnya sifat orang yang beriman ni, sifat nabi, sifat orang yang beriman ni apa Allah Taala sebut? Yang pertama sekali beriman tadi, kemudian yang kedua tidak membeza-bezakan di kalangan nabi-nabi ni -Nabi kan tak terima sebahagian, tolak sebahagian dan kemudian yang ketiga mereka ni berkata sami'na wa ata'na. Sami'na artinya kami dengar, ready dengar dan kemudian bukan sekadar dengar saja tapi wa ata'na kami akan melaksanakan. Kami, apa yang kami dengar, perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kami akan buat. Kalau Allah Taala kata jangan buat, mereka tak akan buat. Seterusnya Allah Taala kata, "Ghufranak." Ghufranak itu ialah nas'aluka ghufranak. Ha, uh, ulama tafsir kata uh, iaitu itu adalah, itu adalah merupakan permohonan. Itu adalah merupakan sebutan. Itu adalah ungkapan mereka sentiasanya dauman dauman abada mereka akan sentiasa apa iaitu minta kepada Allah Subhanahu taala mereka berkata ya Allah kami mengharapkan kepada keampunan kamu ya Allah ghufranak rabbana wa ilaikal masir dan kepada kamulah kami akan semua kembali itu keyakinan jadi kalau kita himpunkan eh di dalam ayat ini kan dalam ayat apa 285 ni saja masya-Allah kan itu adalah sifat-sifat orang beriman, ungkapan orang beriman, keyakinan orang beriman yang ada dalam ayat tu kan. InsyaAllah kan sahabat-sahabat semua boleh kumpulkan, boleh senaraikan eh, uh, mengikut kemampuan masing-masing insyaAllah. Ayat yang terakhir, 286. Ayat ni sangat popular lah yang kita baca biasanya selalu kan dalam lepas mayang, kan, dalam uh, zikir, dalam apa ni, dalam tahlil dan sebagainya. Kita baca ayat ni. Ayat 286. Iaitu ayat ni saya sebutkan tadi, ianya diturunkan oleh Allah Taala ada sebab nuzulnya. Sebab nuzulnya kerana sebahagian daripada para sahabat ni rasa susah rasa berat eh, kan mereka takut ni? Eh. bila Allah Taala eh, sebutkan turunkan ayat 284 tadi tu ha eh, iaitu Allah Taala tahu akan menghisapkan semua benda akan mengkhabarkan kan akan, akan menzahirkan nanti hari kiamat akan ceritakan semua apa yang ada dalam kepala Allah Taala ambil semua jadi mereka rasa, ah susahlah macam ni ya Allah ya Rasulullah mereka mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi Allah Taala pun turunkan ayat ni ayat ni apa kata la yukallifullahu nafsan illa wus'aha itu adalah satu kaedah satu kaedah umum yang Allah Taala nak beritahu kepada kita semua meringankan kepada orang-orang yang beriman iaitu apa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah Taala tidak akan membebankan seseorang siapa sahaja kan nafsan illa wus'aha melainkan mengikut kemampuannya mampu tak kita ni kontrol hati kita perasaan kita kadang-kadang dia terlintas lah, nak buat jahat kan terlintas benda-benda yang tak baik kan maka salah tak kita. Jadi Allah Taala ampunkan kita. Sebab apa? La yukallifullahu nafsan illa bi Bukan kita nak. Tapi kalau kita berlarutan eh berterusan dalam keadaan dosa kita, kita nak nak nak. Kita memang yang, dan layan, ha itu masalah sikit kan pada masa tu kan. Tetapi kalau hanya lintasan-lintasan yang tak boleh dikontrol kan. Tiba-tiba datang nak no, macam mana kan? Ha jadi ayat ini uh, apa ni nak memberitahu kepada para sahabat, kepada kita semua iaitu perkara tersebut adalah merupakan bukan hanya satu kesalahan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha kemudian laha ma kasabat kemudian Allah Taala kata laha ma kasabat kemudian wa alaiha maktasabat alaiha laha ma kasabat laha dalam bahasa Arab ni bila sebut la ni artinya untuknya untuknya, untuknya pun makna satu kebaikan laha ma kasabat maknanya kalau dia buat kebaikan maka dia akan dapat pahala kebaikan untuknya tapi wa alaiha maktasabat tapi ke atasnya, kalau dalam bahasa Arabnya, kalau ala itu maksudnya lah satu benda yang dosa. Satu benda yang salah. Jadi wa alaiha maktasabat. Ah, ha, satu benda yang salah yang kamu lakukan, maka itu akan terkena pada kamu. Maknanya Allah Ta'ala akan mengira apa yang kamu lakukan. Bukan apa yang kamu dalam terlintas-terlintas tadi -terlintas kan. La yukalifullahu nafsan illa usaha. Dan kemudian sini, laha ma kasabat. Kebaikan-kebaikan yang dia buat, maka untuknya, wa alaiha maktasabat dan ke atasnya maknanya dosa-dosa akan terkena kepada dia kalau dia usahakan dia buat benda tu Okey, jadi sekarang ni ada dua lah kan cuma sentuh sikit lah perbezaan di antara kasabah iktasabah ulama' kata kalau ikut dari segi maknanya sama saja kan ha, dari mana kasabah tengok kan kasabah tiga satu lagi tu iktasabah ada tambahan alif depan ada tak satu lagi iktasabah asal maknanya satu saja kasabah tapi kenapa dia tambahan jadi ulama-ulama kata sini setiap penambahan huruf ada penambahan makna. Maknanya tak sama. Dari segi asal makna ialah sama. Kasabah, iktasabah. Tapi ulama kata, bila iktasabah, iaitu dia menunjukkan kepada kita ni agak sukar nak buat benda tu. Makna tak mudah maknanya. Jadi ulama kata bagaimana? Kasabah maknanya untuk buat benda baik ni sebenarnya mudah. Tapi untuk buat benda tak baik ni sebenarnya payah. Payah, susah, mudah ni macam mana sebenarnya kan? Bukan kalau kita, kalau kita tengok kan, kita tengok eh nak buat nak buat, nak buat buat buruk ni lah mudah kan? Nak buat baik tu dah susah tapi ulama-ulama sebutkan mengenai ayat ini seru khusus ini, iaitu apa kan sebab dia kata uh, nak buat baik ni sebenarnya satu benda yang ber, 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 berselari dengan fitrah manusia maknanya fitrah manusia suka dengan kepada kebaikannya dan fitrah manusia ni kan dia susah kalau nak buat kejahatan tu ha, jadi sebab itulah buat kejahatan semua bertentangan dengan fitrah manusia bertentangan maknanya bercanggah dengan fitrah manusia sebab itulah digunakan bila kejahatan iktasaba Bila kebaikan kahsaba Okey ya, yeah? insyaAllah. Itu lebih kurang lah insyaAllah kan. Pendetailan kalau ada siapa-siapa nak tu lagi insyaAllah kan. Boleh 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 uh, bincang lah insyaAllah eh. Kalau uh, kurang memahami benda ni sikit. Jadi, itu adalah kehebatan lah kita nak kata kan. Iaitu bahasa Arab, penggunaan bahasa Arab, penggunaan, penggunaan perkataan bahasa Arab tu kan. Dia merifalkan kepada keadaan-keadaan tertentu yang memang memang special. Allah Ta'ala gunakan uh, bahasa Arab ni kan. Itu kehebatan eh? ha, kemudian Allah SWT kata, Rabbana la tu'akhizna. Doa dia lagi. Doa dia lagi kan. Rabbana, Rabbana, la tu'a khizna. Ya Allah, ya Allah janganlah engkau tu akhizna. Iaitu, jangan kau ambil kira dengan uh, menjatuhkan hukuman ke atas kami. Tu akhizna tu mengambil kira, mengambil hukum kan. Ke atas kami, la tu akhizna. inna sina. Kalau kami lupa. Nah, jadi, mana kalau kau lupa, janganlah kau ambil ambil kira kan jangan hisap kami kan kami lupa. Betul kan jadi Allah Subhanahu taala telah uh, apa ni memberitahu kita melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu hadis kan bahawa umat aku ini kalau dia ni lupa, kalau dia ni salah, uh, kalau dia ni tak sampai umur kan, semua tu kan ada macam-macam lagi kan maka tidak akan uh, dikira sebagai dosa. Kemudian in nasina kalau kami lupa au akhtana ataupun kami bersalah. Jadi uh, apa ni mengikut dulu syariat-syariat sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesalahan ini umat-umat dulu akan diambil kira dikira sebagai salah tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Taala ampunkan rabbana la tu'akhizna in nasina kalau kami lupa jangan ambil kira ya Allah kemudian au akhtana kalau kami salah ya Allah sebab salah ni ialah bukan sengaja kan bukan kami nak bukan hati tu tak nak tapi terbuat kan tertembak orang ke kan terpukul ke apa-apalah kesalahan kesalahan tak ada dosa walaupun pada setengah-setengah kes ialah kita kena bayar gantilah dan sebagainya kan tapi dosa tak tak ada di situ eh walaupun berlaku pembunuhan yang tidak sengaja kan maka dosa tak ada tapi kena hukum kena balas kena bayar diat dan sebagainya itu, itu memang ada kan rabbana wala tahmil alaina isran kemudian Allah Taala kata kita ni kan berdoa, katanya berdoa, Ya Allah, Ya Allah, janganlah engkau tahmil, tahmil bebankan kami, alaina, ke atas kami ni, isron. Isron ialah satu perkara yang berat, yang kita tak mampu. Atau kalau kita buat dengan perasaan yang, dengan keadaan yang sangat susah untuk melaksanakan benda tu. Jadi kita minta doa kepada Allah, Ya Allah, janganlah engkau bebankan kami, engkau timpakan kepada kami, engkau tanggungjawabkan kepada kami, satu benda yang kami tak mampu. Jadi, Alhamdulillah dalam syariat semua benda adalah mampu. Jangan kita kata tak mampu nak sembahyang, tak ada. Tak ada orang mati kan sembahyang kan. Ha, tak mampu nak buat ni tak ada. Dalam syariat Islam tak ada. Kecuali apabila kes-kes tertentu kita tak mampu buat maka Allah Taala akan bagi keringanan kepada kita. Itu menunjukkan bahawa tak menjadi masalah perkara tu kan. Seterusnya ialah Allah Taala kata, "Kama hamaltahu 'ala allazina min qablina." Sebagaimana engkau telah uh, apa ni, bebankan ke atas orang-orang yang sebelum daripada kami. Ya Allah Sebelum daripada kami ni apa? Iaitu orang-orang Kristian, orang-orang Yahudi kan. Orang ada syariat orang Yahudi dulu dan syariat orang Yahudi kan. Allah Subhanahu Taala sebagai contoh kan dalam Bani Israel. Allah Taala suruh apa kepada mereka? Yang pertama sekali kalau kamu mereka ni, ni nak apa ni bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kalang, dalam syariat orang Yahudi iaitu mereka mesti membunuh diri. Kan susah kan? Kita ni mudah kan nak bertaubat kepada Allah cakap je ya Allah aku bertaubat kepada kamu. Cukup syarat-syarat dia kan insya-Allah Allah, Taala terima kan. Tapi Tengok kan, umat-umat terlalu susahnya kan. Itu yang pertama sebagai contoh. Yang keduanya sebagai contohnya. Zakat ke atas mereka berapa sebenarnya? Ke atas mereka dulu, mereka mesti membayar zakat satu per empat daripada harta mereka. Ha, Bukannya macam kita, kita ni 2.5% saja, sikit kan. Ha, tapi mereka ni kena bayar sampai satu per empat daripada harta. Yang ketiganya ialah kalau berlaku najis. Ini sebagai contoh kan, perkara kan, Iaitu, kalaulah mereka ni apa ni Uh, mereka ni apa ni satu benda terkena najis eh pada badan mereka mereka kena apa mereka kena iaitu kena potong tak boleh basuh syariat Nabi Muhammad syariat uh, Islam sekarang ni kan iaitu apa kan kita hanya cukup dengan membasuh kan? boleh basuh benda terkena tapi dia tak boleh dia mesti potong betul cuba bayangkan eh kalau baju kena najis kain kena najis Cadar kena najis apa lagi tirai kena najis semua tu kena potong-potong jadi berlubang-lubang habis bayangkan eh betapa susah jadi sebab itulah kita doa kepada Allah Taala ni kan rabbana la tahmil 'alaina isron rabbana eh, wa la tahmil 'alaina isron kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih ya allah satu benda yang kami tak mampu tak ada kudrat, tak ada kekuatan kepada kami, janganlah engkau bebankan. Jadi kita tengok kita minta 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 kepada Allah Subhanahu Wa supaya janganlah janganlah kan wa'fu anna waghfir warhamna. Tiga perkara. Tiga perkara sekarang ni kan. Ya Allah Taala sebut kat sini kan, uh, mengajar kita supaya kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu apa? Yang pertama wa'fu anna. Ya Allah, berilah af kepada kamu kan. Ha. Uh, tuhibbul afwa fa'fu kan dalam bulan Ramadan baru ni selalu kita baca doa ni kan. Iaitu Afu, afu. Yang pertama sekali, afu, terjemahannya keampunan lah. Wallahu alam kan susah baca menaksa Melayu ni kan. Tapi al-afu nombor satu, kemudian warfir lana. Kemudian gufran, istighfar, iaitu kita, kita istighfar, Allah Ta'ala memberikan gufrannya. Yang kedua, dan kita minta kepada Allah, warhamna kasihanilah kami. Jadi kita ada tiga sini kan. Ar-Rahmah, al-gufran, al-afu. -al tiga perkara ni apa beza ni? Ah ini adalah perbincangan yang panjang lah di kalangan ulama' kan ada yang kata yang ini lebih afdal, yang ini lebih tinggi, yang ini lebih ni. Macam-macam sekali lah yang ulama'-ulama' sebutkan kepada kita semua, kepada dalam penjelasan yang penjelasan panjanglah panjang lah. Jadi kita tak sentuh lah di sini kan apa perbezaan di atas Al-Afu. Kita minta ketiga-tiga insyaAllah kan. Kita minta ketiga-tiga kan. Jadi kita baca, ya apa ni? warhamna wa'fu'anna anna wa'fu'anna lana warhamna wa'fu'anna anna Waghfir lana warhamna. Ya Allah berilah kepada af, af kepada kami. Ya Allah berilah ghufra kepada kami. Dan kemudian berilah rahmatmu kepada kami. Ayat yang ayat yang hujung sekali, yang hujung sekali dalam soal Baqarah ni. Ialah kita kata, Anta maulana. Ya Allah, engkau lah maula kami. Engkau lah penghulu kami. Engkau lah penjaga kami. Engkau lah, engkau lah, engkau lah sekalanya. Kemudian, Fansurna. Maka berilah pertolongan kepada kami. Ulama tafsir kata, jalan lain kata, serna sini, tolonglah kami, iaitu tolong kami dalam dua perkara. Yang pertama, jadilah kami ini mampu untuk berhujah, melawan hujah-hujah yang disebutkan orang kafir. Dan yang kedua, Ya Allah berilah pertolongan kami untuk kami mengalahkan orang kafir. Kalaulah berlaku apa-apa yang menyebabkan, yang menyebabkan kami terpaksa menghadapi mereka dengan peperangan dan sebagainya, berilah pertolonganmu kepada kami. Jadi, yang pertama sekali ialah, berilah kami kekuatan untuk berhujah. Dan yang kedua ialah, kekuatan kami untuk melawan orang-orang yang cuba untuk memerangi kami, menghapuskan kami kan, menghalang jalan Islam dan sebagainya kan. Kemudian alal qaumil kafirin untuk kami menghadapi orang-orang yang kafir. Jadi setakat itulah saja insya-Allah sesi kita pada pagi ini. Uh, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kepada kita insya-Allah uh, kefahaman sedikit eh, daripada usaha kita ini kan. Dan insya-Allah harapnya uh, uh, sahabat-sahabat semua kan terus eh kan, insya-Allah untuk mempelajari Quran ini kan. Setiap muka surat, uh, setiap helaian, setiap ayat kan dengan siapa-siapa ramai asatizah kita uh, di macam-macam sekarang kan di media sosial dan sebagainya kan uh, dan uh, apa ni boleh belajar insya Allah, boleh belajar Quran boleh belajar tafsir dan sebagainya insyaallah usaha kita ini adalah usaha yang sedikit saja moga moga Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan uh, pahalanya kepada kita dan jangan lupa insyaallah seperti biasa uh, Saya bawarkan uh, apa yang mampu insyaallah berikan link uh, masukkan dalam media sosial masukkan dalam apa saja kan tak payah kan kita tak perlu ceramah kita tak perlu apa kan just tekan saja hantar link je insyaallah dapat dan kepada pemberi-pemberi penyumbang-penyumbang eh yang telah uh, ni sebagaimana saya cerita sebelum daripada ni ramai di kalangan sahabat-sahabat kita yang telah uh, membuat macam-macam web lagi mengambil fail daripada kita ni dan juga kemudian telah menyebarkan. Silakan sebar kan tak ada masalah insya-Allah kan. Sebab apa yang kita buat ni adalah percuma semua kan. Uh, cuma siapa-siapa nak menyumbang untuk tu dipersilakan insya-Allah. Aku lu qouli hadza astaghfirullah alazim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabr.